ni sama dek. Pada cik sekam je walau ada tak abby bodoh boy, abby bodoh. Tapi sepatah kalau kalau train kira lama cik kita pada manusia, tapi sih dia film sah sejuk. Oh dah abby bodoh deh. Nah dia masdar saja. Mungkin khusus sah. Pusat kuno je deh. Dia sih apa lah. Asal dekat kata har dia raga untuk ganis deh. Asal lag bahar dia har raga. Jungle deer jatuh itu agak terapta. Walau sih ginak kerja kita sepatah kan. Wanita butir deer jatuh itu agak deer jatuh. Dari sih kata kurun andaza walau kau ini mesti dah tu. Dah kurun tu sih. Agak desi agak dah har agak dah apa kiri kini sih. Agak har eh rang pada kiri bilik ini sih. Kata desi kan luku goreng ini mesti sahaja udah agak kari. Kata kajian tak asyik sih nak khusus mesti faral macam. Lau ini, lau, lau purta dah wani lah, tuh wani wani di. Orang dah isyak, wanda isyak antara dengga di. Sebab tak kawan dah, jungle leh, bilkul lau. Nada kade, lau dah. Nada abby wood. Lau isyak, nadi high street waktu dah lakukan lah, nadi se bazar deh dah. Nada. That's the Dow Hemshire that we would sell the money. But when I'm Delta for the first time, I'm here. Powell is Delta Ragalema. Mamma, you're a big motion at the Hoda. Elizabeth Line that I'm going to sell me code. I will always do check the Ganamari share. I'm going to ask him. I'm going to ask him. I'm going to ask him. Abby Wood boleh je tak ada di kalai. Ada awak ini, esok boleh sekali. Risyah berani sudah. Abi makan kalai kari. Rata nak kerja mana dah dia. Kalau tu lepas tu, tak selalu mazat lagi. Padahal tu walking kum. That's why I said, Abbey Wood village, Western Road, Abbey Wood Road. That's it. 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 Abby Wood sini juga, saya Wood sini kalau dah over, dona khamushi, jadi saya wajar mah. Oh, khamush ala kahai, shor sharabi walena, shor sharabi walena kalau kalau asap dulu, awal. Dah, cikgu dah no, dah kah deh. Dah. Walau walau kurun, hodiah pada walau di sini pura kurun lah kan. Nah, dia mazdar. Dia golun tau gore, golun dunia. Buti golun ada aku London bercakap macam kahli petri ni. Di sini biji dah London ada aku bayar pakai ke buta golun ni, dah na mungkin ada. Dah deh, dah ini, dia rak kuat ya. Kamsal lo street off, dah, dia ramas dar. Kita ni sejak dah kahar ni. Nah, beteras, oh dah, mana deh, oh dah, ini,
دامی نه بالکل نه سی داوی نه داره دیزه سنت مارتل این آل انجلز چرچ داره دیزه دیر زبردست دیگه پله او اش دیر پیسپل دیر پرسکوله لکن دور مزدار دیر پیسپل ایریاد فری ٹرائل در سے دی گرینگ گرینگ اسٹریٹ دے رہا دا پکے دے چینار والا زما خیال لیا خو ڈیرا کٹا دے چینار میں ٹول چینار دی کتا کدی کارے خود سے چینار ہوں ہوٹل تا کا چینار میں دا غاز دے غاز او چینار تا ایسے خون جرونے دی ډېر ښکلې علاقه ده باران را روان دی هغوی نه موسم بدل شو اوس بیک تاسو ډېر ښکلې علاقه ده شین هال سټریټ موسم بدل شو وریځم سمیت خراب وو ښه خبر ده چې زه واپس لاړ شم اوکے Bye.